channel, it's me, Kira. Okay, so today, Kira and I bought what in my phone in 2020. So, okay, Kira guna phone untuk record video, voice sebab suara Kira tak kuat untuk nak dengar dekat dalam phone camera. Okay, sorry. So, yeah, kita let's get started. Okay, so guys, ni lah phone Kira. So, yeah, jom lah kita mulakan. Okay, so the first Kira dia biasa ada jokes. Siapa yang tak suka jokes, okay? Okay, so, yeah, macam biasa, lagu. Okay, so jom kita pergi ke next. Okay, so next Kira ada TikTok. Okay. TikTok is one important, taklah important pun. Tapi dia macam kalau kita bosan-bosan kita boleh tengok. Okay. Yeah. So TikTok. So next Kira ada ni Quran Melayu ni. So kadang-kadang I boleh baca dekat macam mana-mana pun. Ataupun I macam apa tu nak baca Quran tapi dekat macam jalan-jalan ke ataupun dekat rumah, tapi I macam tak rasa sahaja lah. Lepas tu kita boleh check macam-macam dalam ni. So ada macam-macam gila dalam ni. Ada kuasa kata, belajar tajwid dan cara Quran. So macam-macam. So korang boleh belajar dekat sini. Okay. So next, kat sini adalah tempat yang hari-hari Kira akan buka. Hari-hari. Ampil lah, ampil. Tapi sekarang ni mungkinlah hari-hari Kira buka kawasan ni. Okay. So first kita ada WhatsApp. Okay. Biasalah WhatsApp. Yeah. So Kira pun ada Instagram. So korang boleh follow Kira dekat Instagram. So nanti Kira letak dekat mana. Okay. So korang boleh follow. Okay. So yeah. So next Kira ada Telegram. Oh yeah, Telegram is important thing. Kadang-kadang macam kita sekolah yang sekarang ni kita tengah COVID-19 kan. So kita kena duduk kat rumah, PKP, kita cuti. So kerja sekolah mestilah ada. So yeah, plus okay. So the next file of no, macam section eh. Okay, tak kisah. So kat sini tempat game. Ha, biasa. Okay, so first Kira ada Mobile Legend. Korang boleh boleh main-main sama dengan Kira. Boleh lah follow Kira. So sorry, tak ada internet. So sebab kalau Kira buka internet, dia akan masuk WhatsApp. Bang. So we sing. Okay, Kira nama sorry. Nama Kira punya ML ada kat tepi. Nanti Kira tulis. So next Kira ada Roblox. Ya. Yeah. Siapa yang suka Roblox? Main. So tak ada internet juga. Nama Roblox Kira pun Kira akan tulis kat tepi. Okay, so Kira ada Mobile Legend. Mobile Legend pula. PUBG. Ya, kadang-kadang je main sebab Kira taklah pandai sangat main. So, yeah. Next thing, Kira ada ni, Bubble Witch Saga 3 ni. This is the best one. I macam kadang-kadang je main sebab game ni untuk kadang-kadang bosan je. Okay. So, yeah. So, next game, Kira ada Happy Color. Yeah. Happy Color. Dalam Kira ada color 2 page I think. Sekejap kita tengok. Eh, ni tak siap lagi. Mana eh? Sorry lah, tak internet. So tak tengok. So ni yang satu lah yang tak siap lagi. Okay, so next Kira ada Settle IO. Ni pun permainan yang kalau tiba bosan, gila-gila bosan, macam tu kalau tak ada internet pun kita boleh main gak. So like, so okay, kita pergi ke next kawasan. Gitu. Okay, so kita tempat editing lah. I guna semua editing kat sini, semua I guna untuk edit video. Okay, so first kita ada Vlogstar. Korang boleh install dekat Android. Tak tahu lah dekat iPhone boleh ke tidak sebab
I'm not iPhone user. Okay, so biasalah korang bertekan start new project and korang boleh edit. Okay. So next, Kira ada Kurso. I tak tahu macam nak sebut dia, tapi kalau korang boleh komen you. So ni Kurso, Kiso apa entah. Okay, so ya, macam biasalah korang boleh install dan korang edit. Yeah. Dan these are my favorite editor edit app. InShot. Yeah, InShot is one I love it because InShot is entahlah, dia sesuai untuk I nak buat apa dia macam senang lah. InShot ni senang gila nak buat. Jadi korang boleh dekat video dan korang buat new dan yeah. So next, kira ada intro maker. So kalau korang nak buat intro untuk korang punya YouTube, so korang boleh buat apa ni? Sorry. So kat sini korang boleh pilih korang punya intro ataupun outro, okay? Macam-macam korang boleh pilih. So korang boleh buat di situ. Okay, korang boleh terus download je sebab best gila. Korang boleh macam sebenarnya. Okay, so next, kira ada Funimate ni taklah main sangat sebab I tak, entahlah, tapi tak main sangat lah. I nak edit je guna Funimate ni. So, yeah. So, kira ada KY ataupun tak tahulah korang sebut macam mana. So, this my account. Alamak. Korang boleh follow budak cantik. Yeah. So sorry tak ada internet. Okay, so the next editing apps or apa ke apa, I guna video slideshow. Yeah. Ini untuk app lah, korang boleh install. Okay, so kita move off ke tepi. Kita punya tepi adalah tempat Allah. Okay, so kat sini tempat macam I edit gambar. Tadi tempat editor video, ini tempat gambar. Okay, so ini adalah okay, first kita ada memborang. Yeah, oh, sorry. Hi. Okay. Sorry. So next kita ada Snapchat. Okay, so yeah, go. So Snapchat semua ada. Okay. Kalau tak ada tu masa-masanya. Okay, tak apa, korang boleh install, ya. So, next korang kena PixArt. Okay, PixArt ni macam korang kalau edit apa tu. Okay, korang boleh edit macam-macam. Semua gambar, tapi video tak pasti. I rasa video tak boleh. Ni boleh untuk gambar sahaja, okay. So, sorry sebab kalau korang dengar benda yang bising-bising, ya. Sorry, ya. Okay, so next, kira ada Huji. So korang boleh tak gambar untuk mencantikkan lagi. Okay, so next kita move on kepada YouTube. Okay, kira ada YouTube. Yalah, sekarang korang tengah tengok siapa kan? Taklah. Okay, so wait. So that's my channel. Korang boleh follow. Okay. So next kita ada gallery foto. So korang boleh foto gallery biasa siapa yang tak ada. Okay, so next kita ada Play Store. Yeah, Google Play ataupun Play Store, salah sama je pun. So ni kira install game lah. I pun tahu lah. So next thing kita ada Google. Okay, Google. Siapa yang tak ada Google? Cakap dekat phone mana yang tak ada Google. Okay. So next dekat bawah ni kita ada phone. So korang boleh call. So kat sini ada apa nama dia? Kejap, aku lupa. Apa nama dia? Dia macam email eh. Apa-apa je lah, I pun tak tahu. I tak tengok pun, tak ada 15 kot. Lepas tu dekat bawah pun ada apa ni? What is this? Sorry. Kat sini ada Google Chrome eh. Okay, tak ingat. So now kira ada camera. So ini camera kira. Ya.
Okay, so kita move ke tepi, slide ke tepi. So next kita ada clock. Yeah. So inilah I punya itu alam dan untuk I kan cuti kan. Bukan cuti maksudnya jam sekarang ni macam macam pesan ya, kita alamkan kita punya ada clock semua tu timer suka. Okay, so next kita kat sini tempat bahagian white tapi taklah white sangat pun, nanti cuma biru. Okay guys, tu ada apa ni, I tak okay, kawasan ni I tak tahu sangat, so I tak guna pun kawasan ni. So kat sini ada camp apa ni, center music fancy, aku tak guna pun, semua ni tak guna asalkan setting ni lah, dan dia guna lah. So setting yeah. So move on ke bawah. So ini blue. Ada blue. Dekat sini ada kompas yang ya yeah, kompas. Lepas tu ini apa ni? Handphone. I tak guna pun. Lepas tu yang ni pun I tak guna. One tap lock screen. Guna kot tapi tak tahu. I tak guna sangat. Tak faham pun. So mungkin nanti guna. Facebook. I tak ada Facebook. Tiba-tiba jadi nanti boleh buang. I tak ada Facebook sebab I tak main Facebook. Ya, yeah, kita main Instagram je. Okay, so korang boleh buat. So what is this? What in the world is? I tak tahu. Sebab, sorry lah ya, I tak tahu lah hangat yang ni. So kat sini, apa ni? Can live? Welcome. Okay, lepas tu ni yang tempat macam tengok cuaca eh. Okay. So next, kita ke bawah. So kat bawah ni ada green. Tempat yang ada green je. Oh, tiba-tiba. So ada fun manager. I tak tahu, okay. Semua ni kat sini, kalau saya green ni, I tak tahu semua. So, kita kena pergi je lah kan. Okay, korang nak tengok juga. So next, kita ada recorder. Eh, banyak pula. Okay, so next, kita ada tempat cool. I pun tak tahulah macam-macam kat sini. So, ada chip, Gmail, macam-macam. Maps, ini tak tahu. Play music, opera, apa tu. Tak tahu. Dan tak tahu. Okay, so sini foto. Foto korang yang lama-lama. Contohnya korang dah buang kot. I tak tahu sangat. Tapi, I rasa kalau I dah buang pun, dia still ada kat foto ni. Yang I tahulah. Tak tahulah. So, ya, kat situ pun ada macam-macam. Oh yeah, I tak tahu. So kat sini hot apps, dia macam tempat install juga. I pun tak pasti, I tak guna pun. I don't know. So kat sini ada yellow. Tempat yellow ya. Yeah. So hot game ni macam, I pun tak tahu video, what is the video? Oh, semua video I eh. Oh, faham. I tak pernah buka, sorry. So kat sini kita ada music. Ya, beberapa. Tak ada muzik pun. Dia macam record dari ni. Ah, tak tahulah. So, ni apa ni? File. I don't know. Sorry, ya. So, kat sini ada keep note. Oh, kat sini ke? I pun tak tahu. I macam tak cari-cari apa-apa pun. I macam tak. I don't know. Lepas tu, last kali, I ada Shopee. Yeah, that's all. On my phone. So korang jangan lupa smash that button, subscribe, and jangan lupa tekan loceng kalau tak korang taklah korang penting subscribe. Okay, lepas tu korang kena like, comment, subscribe. Nak buat apa? I pun tak tahu nak buat apa. I tak ada idea nak buat apa. Okay, so that's all for today. So thanks for watching. Bye.